Eh, badai kok kan? Sini. Oh, badai emang. Kalau orang bahaya pula. Jangan main-main lah. Tak iwan. M tun sikit lah. Bayar. 3-3. Oh, kena nombor 4 ni. Lagi. Kena sudah tu. Kau tahu. Aku nak tengok dulu ni pampel punya kaki macam mana ni. Jangan baru betul dia lah. Tak biasa. Dia. Mana dekat tu? Dia mana abang? Perut kau lepas. Ah, atas sikit belah pinggang tu. Tali. Mesti pergi bawah. Wah, you mah happy ya. Paki, kita kena juga wala. Mega hatam. Bukan buat hari ni, bakar bateri boleh lah. Boleh lah, slow. Atas. Aku dengan awak kena. Kau mata, eh. Juling eh, tengok sana. Buat berhati-hati tu, mudah-mudah ketawa tu. Gegar tu tangan dia. Benda ni bengkok. Benda tu bengkok. Pakai bang. Dua dia tu. Jangan main ni, bengkok. Buka cincin tu, bang. Buka cincin tu. Jauh sangat. Soto.